mohon perhatian. Program akan dimulakan sebentar sahaja lagi. QR Code kehadiran akan dibukakan pada penghujung program. Bagi sesiapa yang ingin post di story Instagram, anda juga digalakkan untuk tag IG at dan jemputan kita at Terima kasih. Sayang selasih berisi minyak, bunga cengkih di atas jerami. Terima kasih banyak-banyak sudi datang ke majlis kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam kita UITM. Yang berusaha, Puan Rosliza binti Ismail, penasihat jawatan kuasa perwakilan Kolej Masriah. Yang berusaha, Puan Wani Ardi dari MRKH Global Malaysia Support Group selaku tetamu jemputan pada hari ini serta para hadirin yang mengikuti program melalui atas talian. Selamat datang ke program Kenali Masalah dalam Wanita MRKH Syndrome. Selebih dahulu, saya ingin melafazkan segala pujian kehadap ilahi atas izinnya kita dapat bersama-sama mengikuti program pada malam ini. Terima kasih saya ucapkan atas kehadiran anda semua yang sudi untuk meluangkan masa bagi menetapi bicara santai secara live di YouTube pada malam ini. Di kesempatan ini, saya ingin memperkenalkan diri saya, nama diberi Wan Nur Dayana selaku moderator anda pada malam ini. Bagi memberkati program kita pada malam ini, marilah sama-sama kita mengaminkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh saudara Muhammad Farhad bin Muhammad Pisal. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkat-Mu. Bersempena dengan majlis pada hari ini, kami memohon inayah dan taufik-Mu kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami. Lapakanlah dada-dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon kepadamu agar kau berkatilah majlis ini dengan limpahan rahmatmu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredoan dan hidayahmu. Sesungguhnya pada hari ini kami berkumpul kerana ya Allah. Kami berkumpul untuk menimba ilmu, bertukar pendapat, menyumbangkan buah fikiran, menghubungkan sirat rohim dan memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi kami ya Allah. ربنا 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 أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada saudara Muhammad Farhad atas iringan doa sebentar tadi. Seterusnya, marilah kita sama-sama menyaksikan video ucapan penghargaan daripada Yang Berbahagia Prof. Dr. Haji Muhammad Abdullah Haji Hamdi, Rektor UiTM Cawangan Kedah. Terima kasih saudari pengacara majlis Yang berusaha Dr. Wan Irham Ishak Selaku Timbalan Rektor Hayaul Pelajar UITM Jam Kedah Yang berusaha Puan Wani Ardi Dari MRKH Support Group Yang merupakan uh, panel penceramah kita pada hari ini Puan Yazwani binti Muhammad Yazid Pegawai Psikologi Kanan bahagian Hayaul Pelajar UITM Jam Kedah Penasihat Kolej Masriah Puan Rusliza binti Ismail Seterusnya, Barisan Penasihat-Penasihat Kolej -penasihat dan Staff Resident Kolej UITM Kedah Dan yang diraihkan dan seterusnya para hadirin mahasiswa-mahasiswa yang mengikuti program ini melalui YouTube GPK Masriah. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam UITM di hatiku. Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya al Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Bismillahirrahmanirrahim Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah dan kurnianya Serta keizinannya Kita dapat bersama-sama berkumpul Bagi menjayakan program Kenali Masalah Kesihatan Wanita MRKH Sindrom Pada malam ini Sebelum dengan itu, saya ingin merakamkan ucapan penghargaan dan setinggi-tinggi tahniah kepada seluruh barisan ahli jatuh kuasa terutama kepada jatuh kuasa perwakilan Kolej Masriah Sesi 2021 UITM Cawang Kedah selaku tunjang utama bagi menjayakan program kita ini Saudari sekalian program ini dilaksanakan bertujuan untuk menyebarluaskan kesedaran di kalangan pelajar mengenai kesihatan berkaitan wanita. Di mana program ini menekankan tentang sindrom Mayer-Rokitansky-Kuster-Hauser ataupun MRKH. Sindrom MRKH ini menurut sedikit pembacaan ringkas saya adalah sejenis penyakit yang jarang ditemui dan ianya berkait rapat dengan kesihatan berkaitan dengan wanita. Penganyuran program semulama ini dilihat dapat memupuk pengetahuan dan kesedaran kepada kita semua tentang penyakit-penyakit yang dialami oleh insan-insan lain. Dan seterusnya, semoga dengan sedikit pengetahuan ini akan dapat membantu mereka-mereka ini dengan apa jua bentuk bantuan yang boleh kita hulurkan. Selain itu, dapat juga memberikan semangat pada diri kita sendiri seandainya ada di antara kita yang turut mengalami masalah kesihatan sebegini. Oleh itu, saya berharap agar intipati diskusi kenali masalah kesihatan wanita MRKH sindrom ini bakal dikongsi yang akan bakal dikongsi oleh panel jemputan kita saudari Wani Ardi akan dapat membuka mata serta memberikan satu perspektif baru terhadap penyakit ini di kesempatan ini saya mewakili seluruh warga keluarga UITM Cawang Kedah ingin merakamkan setinggi-tinggi perhargaan atas penglibatan anda semua di dalam program ini Sekian Wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baiklah, pihak majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Prof atas rakaman video penghargaan yang ditayangkan sebentar tadi. Sebelum kita teruskan program pada malam ini, marilah kita saksikan tayangan video montaj yang disediakan oleh pihak penganjur. Kenapa aku dilahirkan sebegini? apa salah aku? Tak layakkah aku disayangi macam perempuan normal yang lain? Hmm, jarang berlaku. Probably one in every 5000 women. Rahim dia memang tak terbentuk sejak lahir sebab tu dia tak ada period. Yang saluran faraj dia pun sangat pendek. So ini to tanda strong signs of uh, MRKH. Maksudnya sindrom ni perempuan dilahirkan tanpa rahim dan tanpa saluran faraj. Eish, tak boleh, tak boleh. Aku tak boleh layan sangat perasaan ni. Aku kena hiburkan hati aku ni. Hish. Ini berkaitan dengan penyakit aku ni Hmm, Ini mungkin rezeki aku nak sertai program ni untuk makluman semua hadirin. Program pada hari ini merupakan program jaringan bersama rakan strategik kita dari empat buah jawatan kuasa pelajar iaitu JPK Muni, JPK Masuri, JPK RPTU dan JPK Malinja. Program ini tidak lain juga bertujuan untuk mendedahkan kepada para pelajar terutama sekali wanita di luar sana mengenai penyakit yang jarang berlaku tapi wujud dalam kalangan tubuh badan manusia. Tetapi sebelum itu, alangkah manisnya jika kita berkenalan terlebih dahulu dengan jemputan kita iaitu Puan Wani Adi yang cantik jelita pada hari ini. Assalamualaikum. Hai, apa khabar Puan Wani? Waalaikumsalam. Okey, baiklah saya akan ceritakan sebuah sedikit bagi data tentang Puan Wani ya. Buat makluman semua, Puan Wani Adi ialah seorang pengarang buku terbitan Malaysia, penyanyi, penyanyi penulis lagu dan aktivis MRTH Global Malaysia yang aktif. Beliau merupakan pengasas kepada MRKH Global Malaysia pada tahun 2014, sebuah kumpulan sokongan yang memperkasakan wanita Malaysia dengan sindrom MRKH serta keluarga mereka. Selain menjadi sebahagian daripada Persatuan Penyakit Jarang Jumpa Malaysia ataupun Malaysian Rare Disorders Society MRDS, MRKH Malaysia juga bekerjasama dengan pusat perubatan UKM iaitu hospital pertama dan satu-satunya di Malaysia yang ingin melakukan penyelidikan penyelidikan meluas mengenai sindrom MRTH. Melalui perkongsian ini, ramai pesakit yang baru didiagnos telah ditujuk kepada pewani dan kumpulan sokongannya. MRTH Malaysia dan Indonesia telah membantu ramai gadis dan wanita termasuk keluarga mereka dalam menerima diagnosis dan mendidik mereka tentang keadaannya. Selain itu, Beliau juga menganjurkan acara untuk memberikan sokongan rakan sebaya kepada penghidap penyakit ini dan mengambil bahagian dalam forum yang berkaitan dengan penjagaan kesihatan dan kesejahteraan wanita. Puan Wani juga telah menyokong dan mewujudkan kesedaran melalui pelbagai platform media sama ada arus perdana dan dalam talian seperti Akwa National, majalah, radio dan televisyen. Beliau juga bercakap secara terbuka tentang sindrom MRTH dengan ketidaksuburan dan mencakar stigma budaya yang sering dikaitkan dengannya. Melalui buku, puisi dan muzik, beliau juga telah mewakili Malaysia di pelbagai festival seni dan sastra sejak 2009. Antaranya di Sydney, Melbourne, Jakarta, Makassar, Pagai dan Singapura. Sebagai aktivis MRTH, pada tahun 2019, Puan Wani mewakili Malaysia di persidangan MRKH Global di Australia membentangkan kerja-kerja yang telah beliau lakukan untuk komuniti MRKH Malaysia dan Indonesia. Jadi, itulah sedikit sebanyak berdata tentang jemputan kita. Tanpa melengahkan masa, saya menjemput Puan Wani Adi sendiri untuk menceritakan lebih lanjut tentang MRKH Syndrome dan pengalaman yang dihadapi sebagai penghidap penyakit ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Okey, Assalamualaikum. Boleh dengar saya jelas ya? Alhamdulillah boleh dengar, boleh. Okey. Uh, Assalamualaikum. Uh, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada para penganjur sebab uh, sudi menjemput saya untuk berkongsi ilmu pengetahuan dan menyebarkan kesedaran tentang sindrom MRGH. Okey, first sekali uh, kita boleh bercakap secara santai kan? Tak apa kan? <laughs> Sebab saya tak biasa kalau bercakap tentang formal, uh, bercakap secara formal. Jadi saya lebih selesa kalau bercakap secara santai. Okey, uh, pertama sekali, uh, perkara yang sangat penting untuk saya perbetulkan ialah sindrom MRKH bukan sejenis penyakit. Uh, itu pertama sekali. Dia bukan sejenis penyakit. Dia uh, sejenis keadaan. Ataupun kondisi uh, yang berlaku sejak lahir, ataupun dalam bahasa Inggris kita sebut uh, congenital disorder satu keadaan yang berlaku sejak lahir, di mana seorang perempuan itu lahir uh, tanpa rahim terbentuk, uh, rahim dia sama ada langsung tak ada, ataupun kalau terbentuk pun dia sangat kecil, uh, maksudnya uh, tak sempurna, tak berfungsi. Uh, tanpa rahim dan juga tanpa saluran faraj uh, Bermaksud uh, saluran faraj tu boleh jadi tak ada langsung Maksudnya uh, dinding tak ada lubang tak ada apa pun uh, Ataupun saluran faraj dia sangat pendek Ataupun cetek uh, Jadi uh, every MRKH case is different Setiap individu MRKH keadaannya lain antara satu sama yang lain So um MRKH ni ada dua jenis. Satu ialah MRKH type 1 uh, and satu lagi MRKH type 2. So MRKH type 1 ni ialah bila perempuan dia lahir tanpa rahim, tanpa faraj. That's it. Tak ada masalah lain. Uh, dia tak ada masalah kesihatan lain MRKH type 2 ialah bila selain daripada tak ada rahim dan tak ada saluran faraj tadi Ada juga bahagian lain di tubuh badannya yang terkesan uh, Contohnya uh, selalunya bahagian uh, tubuh badan yang terkesan ialah dari segi pendengaran dari segi buah pinggang, dari segi pundi kencing, dari segi uh, jantung. Tadi saya dah saya dah sebut tulang Eh. Jantung, tulang. Okay, so these are uh, body parts yang selalunya affected. Uh, selain daripada tak ada rahim, tak ada faraj, uh, kita ada juga wanita MRKH yang lahir dengan tulang belakang yang berbentuk S. Kita ada juga uh, gadis emarkeis yang uh, tangan dia uh, sebelah straight, uh, sebelah bengkok sedikit ataupun pendek sedikit. Uh, kita ada uh, wanita emarkeis yang lahir tanpa pendengaran sama sekali, Pekak maksudnya okay you. Uh, macam saya sendiri, saya pendengaran saya. Uh, 50 ke 60%. Jadi pendengaran saya boleh dikatakan separuh lah. Uh, ada juga wanita MRKH yang lahir tanpa uh, sebelah buah pinggang. Buah pinggang ada sepasang kan tapi dia lahir dengan sebelah saja macam saya. Buah pinggang saya saiz uh, lebih kecil daripada biasa. Lebih kecil daripada normal. So uh, these are generally the condition of MRKH women. Uh, dua jenis yang saya cakap tadi, tak ada rahim Tak ada saluran faraj Ataupun dia ada Keadaan-keadaan uh, lain yang Terkesan sekali So, uh, MRKH ni adalah Satu sindrom ataupun keadaan Yang jarang dijumpai Sebab dia terjadi pada Satu dalam setiap 5,000 wanita seluruh dunia uh, 4,500 ke 5,000 wanita seluruh dunia So, keadaan uh, tidak ramai uh, tidak ramai ya dan ramai yang belum tahu mungkin sebab ialah di satu keadaan yang jarang kita dengar kan jarang kita dengar dan satu saja cara nak uh, detect uh, sama ada seseorang tu dia ada uh, sindrom Marquesia ataupun tak ialah dia tak ada darah haid langsung maksudnya bukan dia punya uh, darah haid dia orang cakap tak Uh, tak teratur ataupun uh, datang sekali lepas tu dah tak datang uh, langsung tak ada. Uh, jadi bila seorang uh, wanita MRKH tu uh, ataupun perempuan yang dilahirkan dengan MRKH tu masa dia bayi kita tak boleh detect lagi. Yang kita boleh detect bila di usia remaja sebab biasa kita datang bulan di usia remaja kan So bila di usia remaja uh, tak datang darah haid. So waktu itulah uh, buat check up dan sebagainya dan baru kita boleh sahkan sama ada dia menghidap MRK syndrome ataupun tidak. Hello. Ya, ya puan kami masih mendengar puan. Ah, okay. <laughs> uh, uh, setakat ni itu dulu saya terangkan hmm. uh, sebab uh, saya akan terangkan lebih banyak lagi uh, hmm. mengikut apa-apa yang soalan yang nak diajukan pada saya lah. Uh, tapi secara asasnya itulah sindrom MRKH. Baik-baik, terima kasih Puan Ni. Uh, jadi saya ingin mengajukan satu soalan lah memandangkan Puan Ni cakap uh, Ini bukan segenis, Uh, bukan sejenis penyakit uh, it's Genital Apa Disorder Betul tak Yes Di satu Sejenis keadaan Ataupun kondisi hmm. Yes uh, Jadi uh, Bilakah um, Apa cakap tentang Pengalaman Puan ni senilah Bilakah Ada titik hmm. yang Pawani tahu Yang Pawani Ada Apa uh, Keadaan MRK syndrome tu Okay Err uh, Mengikut pengalaman pribadi saya, uh, pengalaman saya sendiri saya dapat tahu saya menghidap uh, sindrom MRKH waktu umur saya 17-18 tahun macam tu sebab uh, masa tu baru habis SPM kan. Uh, jadi uh, saya sedarlah yang saya tak ada darah haid berbanding kawan-kawan yang lain. Sebab masa tu kawan-kawan saya semua dah ada, semua dah datang bulan, semua ada period kan uh, daripada form 1 uh, ada yang dah datang period tapi saya macam okey tak apalah masih, masih awal lagi so kita relax dulu uh, form 2 pun still tak ada okey kita relax dulu form 3 tak ada tapi by the time form 4 boleh kata 98% kawan-kawan semua dah ada darah haid uh, dan saya seorang saja yang tak ada dan waktu tu saya sebenarnya daripada kecil lagi saya dah dapat rasa there's something wrong with me sebab saya, selo, saya selalu ke klinik, selalu keluar masuk hospital, saya mudah jatuh sakit So masa tu saya dah dapat agak ada sesuatu yang tak kena dengan saya Tapi saya tak tahu exactly apa Sampai bila saya form 5, saya still tak dapat darah haid uh, Mak saya berkeputusan untuk bawa saya berjumpa doktor bila dah habis SPM Mungkin sebab dia tak nak saya apa orang cakap tak nak saya terganggu kan Tak nak saya punya mental emosi terganggu Ataupun tak nak uh, saya lari fokus dari SPM kan Jadi tunggu SPM habis uh, Baru berjumpa dengan doktor pakar uh, Tapi itu pun uh, tak terus tahu saya punya keadaan Mungkin sebab keadaan ni sangat jarang berlaku Dan uh, saya dipas dari satu doktor ke doktor yang lain. Ah uh, dari satu doktor ke doktor yang lain from one hospital to another sebab trying to find out kenapa tak jumpa rahim dia ni, you know, uh, doktor buat check up, buat ultrasound, buat MRI and join check up. Tak jumpa rahim and tak pernah uh, kami tak pernah ada patient yang macam ni. So saya rasa sampai hospital yang keempat, hospital yang keempat Baru disahkan uh, saya mem, Rupanya saya memang lahir tanpa rahim uh, Dan masa tu tak disebut MRK syndrome Doktor cuma cakap Kami tak jumpa rahim awak uh, Kami tak jumpa rahim awak Dan um, Rasanya awak memang lahir tanpa rahim So uh, Masa tu saya To be honest saya lebih keliru Berbanding sedih uh, Sedih of course Sebab sebagai remaja Kita nak kita tak nak lain daripada kawan-kawan kita kan. Apa yang kawan kita ada, kita pun nak ada. Kita nak geng-geng lah dengan kawan-kawan kita kan. Kita tak nak jadi the weird one. Kita tak nak jadi pelik. Betul-betul. Kan? kan? Kita dah dewasa ni, baru kita macam hargai lah kalau kita unik ke, kalau kita lain daripada yang lain ke. Tapi, untuk budak-budak kan, uh, ni saya bercerita sebab saya 17 tahun, 20 tahun yang lalu. So, um, 20 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu, remaja 17 tahun memang macam budak-budak, tak macam remaja zaman sekarang. Zaman sekarang 17 tahun dia dah tahu banyak perkara sebab ada internet dan sebagainya kan. Tapi 20 tahun yang lalu, remaja 17 tahun memang macam budak-budak. Saya memang budak-budak lagi, saya panjat pokok apa semua memang cara pemikiran saya macam budak-budak. So bila doktor bagi tahu yang saya tak jumpa rahim awak, rasanya awak memang lahir tanpa rahim. Saya macam, maksudnya apa tu? <laughs> kan Macam mana saya boleh tak ada rahim? Macam mana saya boleh tak ada satu organ kan? Saya tak pernah dengar pun benda macam ni. Saya tak ada kawan-kawan yang macam ni pun kan? And doktor cakap, awak memang awak memang takkan ada period sampai bila-bila dan sebelum tu sebelum saya didiagnos sebagai uh, menghidap sindrom anrh uh, macam-macam doktor dah bagi saya macam-macam ubat supaya saya dapat darah haid tu dan rupanya ubat tu semua sia-sia sebabnya saya tak ada rahim so makanlah ubat banyak mana pun saya memang takkan ada darah haid so waktu tu saya rasa um, saya lebih kelirulah berbanding sedih. Saya rasa yang sedih adalah uh, ibu saya uh, sebab ialah dia seorang ibu kan dia seorang ibu and dia seorang dewasa, dia lebih nampak macam mana agaknya masa depan saya, macam mana agaknya saya punya uh, orang cakap keyakinan diri saya, uh, kesihatan saya, adakah saya akan terjaga, uh, macam mana hubungan saya di masa depan, perkahwinan, uh, nak membina keluarga dan sebagainya. Seorang ibu lebih nampaklah perkara-perkara tu. Saya sebagai seorang budak tak nampak lagi semua tu. So saya nampak yang ibu saya waktu tu memang uh, saya nampak dia risaulah. Saya nampak dia risau dan Perkara pertama sekali dia tanya doktor um, Maksudnya tak boleh pregnant ke doktor? And doktor cakap uh, Memang tak boleh pregnant Memang there's no chance of pregnancy at all Sebab um, Ini bukan masalah rahim tu tak sihat Tapi ni masalah rahim tu tak wujud sama sekali So memang tak ada potensi langsung Untuk ada zuriat sendiri And masa tu ibu saya dia terdiam dan dia cakap dekat saya yang budak-budak lagi masa tu dia cakap mm, uh, Wani tak payah kahwin lah Wani dia cakap macam tu and masa tu saya lagi tak faham sebab kita budak lagi kita tak fikir pasal kahwin semua tu kan so dia cakap Wani tak payah kahwin lah Wani duduk dengan Umi sampai tua Uh, kita kita duduk kita duduk sama-sama je sampai tua. Saya macam huh? oh okey <laughs> kita tak faham, kita cakap okey je kan. So masa tu um, uh, perkara ni it's a learning process bukan saja untuk saya tapi untuk mak saya juga. Kan? Saya pun perlukan masa nak hadam benda ni. Uh, ibu saya pun perlukan masa untuk hadam perkara ni. So masa sebagai seorang remaja uh, saya sedih dari segi saya tak macam kawan-kawan yang lain kan Uh, benda ni mungkinlah nampak macam perkara yang kecil tapi bila jadi pada kita Dia tak kecil sangat. Benda simple macam bila dekat sekolah Kawan-kawan uh, Uzo kan. So geng Uzo ni lepak sama-sama kan Lepas tu saya macam aku tak pernah Uzo <laughs> Saya tak pernah duduk dalam geng Uzo tu kan. But of course lah orang akan cakap Baguslah, tak tinggal solat, tak tinggal puasa Yes, betul kan uh, Tapi uh, one thing about MRK syndrome is that uh, Kami ada ovary Kami tak ada rahim, yes Tapi kami ada ovary So kalau ingat lagi, dulu-dulu kita belajar sains Ovary tu adalah kilang telur kan Ya betul so, Yes, so ovary kilang telur dan dihasilkan ovum So kami ada ovary, kami ada kilang telur Dan kami ada telur which means setiap bulan kami ada senggugut. Saya ada senggugut. Setiap bulan saya ada senggugut. Ah, ha, sakit tu memang ada berguling-guling sakit yang biasa kita rasa tu <laughs> kan. Makan panadol menstrual lah, kita tampal apa menstrual patch lah, sapu minyak apa semulah. So, benda tu saya lalui setiap bulan. Tapi sebab saya tak ada darah haid, so saya tak dikira uzur. Jadi saya kena juga solat, saya kena juga puasa tapi of course um, saya percaya agama kita tidak kejam, agama kita sangat uh, memudahkan umat dia insya Allah. Jadi uh, kami walaupun kami tak ada darah haid tapi kalau waktu kami tak sihat, kami pun tak dapat nak solat on time. You know, kami pun tak dapat nak puasa kan. Especially kalau kita kena makan ubat kan. Kena makan ubat, ikut timing dia. So, tak dapat nak puasa juga sebenarnya. Um, Ya, saya cerita sampai situ dulu lah. Ha, itu waktu rumah saya <laughs> Okay faham. Wow. Uh, kan Pawan ni uh, baru dapat tahu tentang ni waktu rumah Hello Hello. Hello? Salam. Oh, dengan saya oh, minta maaf ada gangguan teknikal dengan apa, tak connection internet. Okay, baiklah saya kembali semula kepada soalan saya sebentar tadi. Uh, kan uh, Puan Wani yang cakap waktu tu uh, Puan Wani uh, waktu apa uh, zaman remaja waktu tu bila uh, ibu Puan Wani cakap uh, tak payah kahwin lah duduk dengan Umi lah kan sampai tua nanti. So macam uh, mesti at some point Puan Wani akan fikirkan juga untuk alam puan perkahwinan, dah bersedia untuk dengan pasangan. So uh, waktu tu apa yang Puan Wani fikirkan pula? Um, of course macam uh, wanita yang normal, wanita MRKH pun uh, ada uh, keinginan, kemahuan, uh, nafsu biological yang biasa. Jadi of course kami pun ada orang cakap Kehendak untuk berumah tangga, berkeluarga dan sebagainya kan uh, Jadi waktu saya di umur 20-an uh, Masa itulah baru saya start rasa Okay sebenarnya sangat mencabar ada sindrom MRKH ni Waktu remaja dulu saya tak rasa sangat Tapi bila kita dah masuk umur 20-an tu Saya rasa umur 20-an tu adalah fasa hidup yang paling berat lah Sebab uh, di waktu umur 20-an Uh, which saya percaya ramai yang sedang menonton sekarang ni ataupun uh, pelajar-pelajar adik-adik yang tengah menonton sekarang ni pun kebanyakannya berumur 20-an kan Okay, fasa umur 20-an ni memang paling berat walaupun untuk orang normal kan kenapa sebabnya kita dengan stres belajar kan dengan kita stres nak kerja kan dah habis belajar nak cari kerja stres nak kerja stres nak membina kerjaya tu Lepas tu uh, kita ada macam-macam orang cakap uh, drama perhubungan, persahabatan kan Drama dengan kawan-kawan lah, drama dengan apa uh, hubungan uh, dengan pasangan lah Lepas tu kita juga di umur 20an tu kita nak orang cakap membina keyakinan diri Kan kita nak jadi orang lah kan, uh, kita keluar dari rumah kita independen uh, kita start hidup berdikari dah tak duduk bawah ketiak mak bapak lagi eh? uh, macam mana nak manage duduk rumah sewa lah duduk jauh apa semua kan start hidup sendiri jadi umur 20-an tu saya rasa kalau kata saya tak ada sinum MRKH pun uh, dah cukup cabaran dah hidup saya kan hidup siapa-siapa lah di umur 20-an tu kita baru nak menapak hidup kan uh, pun dah uh, mencabar so apatah lagi untuk uh, seorang wanita yang uh, menghidap sindrom MRH so first kali sebagai seorang uh, gadis MRH of course dia punya persoalannya ialah bila kita ada pasangan bila kita tak bagi tahu pasangan yang kita ada kita ada sindrom MRKH ni Sebenarnya tak payah uh, bila nak bagitahu pasangan lah Nak mencari pasangan tu pun dah Memerlukan keyakinan yang hebat Kan <laughs> Sebab bila kita ada sindrom MRKH Ataupun bila kita ada apa-apa juga uh, Keadaan kesihatan Ataupun masalah kesihatan uh, Tak kisahlah masalah kesihatan secara fizikal ke Mental ke apa semua uh, Definitely kita punya Keyakinan diri akan terkesan Betul tak? Kan? Tak kisahlah kita ada masalah apa-apa pun. Bukan sindrom MRKH je. Kan? Apa-apa juga masalah kesihatan yang kita rasa macam takut akan susahkan orang. Kan? Apatah lagi kalau kita tahu kita tak boleh beri zuriat dan sebagainya kan? So, keyakinan diri memang dah level bawah lah. Kan? Keyakinan diri dah level bawah. So, bila keyakinan diri tu tak banyak. Dan mencari pasangan tu pun um, tak berapa orang cakap confident lah kan? Nak cari pasangan pun susah, nak percaya orang pun susah. Lepas tu uh, dan bila kita akhirnya ada pasangan, uh, nak kena fikir pula bila nak bagi tahu dia ni kan? Macam mana nak bagi tahu dia kan? Nak kena tunggu bila? Tunggu dah dua bulan, dah tunggu dah setahun, dah tunggu dah dua tahun, nak tunggu dia ajak kahwin baru cakap kan? Eh? So very tricky lah. Dan bila kita bagi tahu pasangan kita tentang keadaan kita, kita kena bersedia lah kan? Kita kena bersedia dengan apa jua reaksi yang mendatang. Ha, jadi uh, ikut pengalaman saya, um, saya dalam bukan, bukan satu hubungan tapi beberapa hubungan dan saya nampak reaksinya berbeza. Ada yang sama sekali tak boleh terima, kan? Ada yang sama sekali tak boleh terima. Um, dan hubungan tu Berakhir disebabkan keadaan saya ni Ada juga yang Boleh terima tapi Keluarga dia tak boleh terima Ataupun ibu dia tak boleh terima uh, So itu masalah juga sebab dekat dalam Budaya kita orang Asia Bila kita uh, Berkahwin dengan seseorang Kita berkahwin dengan seluruh keluarganya Kan Jadi kita tak bolehlah juga orang cakap nak uh, Nak Membelakangkan pendapat Uh, si ibu ni kan so ada ibu yang tak suka dan ada juga uh, pasangan yang mula-mula dia okey lama-lama dia tak okey uh, so ada macam-macam reaksi macam-macam reaksi um, jadi bila dalam hubungan ni saya belajar yang sangat penting untuk jujur sangat penting untuk jujur am um, tak ramai tak ramai wanita yang ada kekuatan untuk terus jujur dengan pasangan dan it's totally understandable. Saya faham kenapa ada wanita imorgish yang berhasikan keadaan mereka yang tak mampu nak berterus terang, ada yang buat-buat macam normal pun ada, buat-buat beli tuala wanita pun ada, kan? Tapi sampai bila kita nak tipu Bukan sahaja orang tapi diri kita sendiri kan. Jadi pada saya Lebih baik kita jujur dari awal perhubungan Kalau dia tak nak kita tak apa. Uh, next <laughs> Mungkin bercakap tu lebih mudahlah daripada buat kan Tapi itulah hakikatnya kan. Kita kena Kita kena dengan orang yang hargai kita Kan. Kita kena dengan orang yang hargai kita dan kita jangan Saya tak percaya pada um, apa orang cakap ah tak apalah perlahan aku akan ubah dia saya tak percaya benda tu saya tak percaya benda tu pada saya a um, biar dari awal terus ah, sebabnya yang mengubah manusia ni bukan manusia tapi Allah kan kita tak ada kuasa nak ubah manusia kita tak ada kuasa nak ubah manusia nak ubah hati manusia yang tu Allah so bukan saja bercakap tentang mencari pasangan yang boleh menerima isteri yang tidak melahirkan zuriat. Tapi apa, apa keadaan sekalipun kan aa, perempuan atau lelaki bila mencari pasangan aa, dan pasangan dia tu dah menunjukkan tanda-tanda yang tanda-tanda yang tak best kan ha, contohnya lah kita sekarang ni saya keluar sekejap daripada sindrom MRGH kalau kita dah nampak dah lelaki ni dia ni seorang yang baran kan sangat baran sangat pemarah ataupun yang lelaki ni dia nampak pasangan wanita dia kawan wanita dia ni seorang yang uh, sangat materialistik lah contohnya kan malas tak nak kerja malas belajar malas kerja asyik pinjam duit contohnya lah kan uh, saya tak percaya pada oh, Okay takpelah kahwin dulu Nanti perlahan-lahan aku akan ubah dia Saya tak percaya benda tu ha, Bukannya saya cakap ha, Bila kita kahwin kita kena Perfect bersama-sama Tidak tapi ha, Bila kita ha, kahwin ni Kita dua-dua imperfect Kita dua-dua tak sempurna kita akan sama-sama Belajar dia bukan kerja satu orang Mengubah satu orang ha, So kalau buatnya dia tak berubah nak macam mana kan takkan nak cerai pula kan so pada saya uh, jangan kahwin dengan BC bahawa uh, ini adalah this is my project this person is my project I'm going to change him into becoming something that I want uh, pada saya itu salah lah jadi lebih baik jujur saja dari awal uh, dia nak nak dia tak nak tak apa sebab uh, wanita kena ada harga Wanita kena ada harga dan harga dia tak terletak pada rahim, tak terletak pada ovary, tak terletak pada faraj, tak terletak pada muka dia cantik ke tak. Tidak terletak pada itu. Just because you don't have, you know, rahim ataupun kalau apa ada sindrom lain yang wanita lahir tanpa ovary. Just because of that, benda tu tidak mengurangkan value kita sebagai wanita. So, kita jangan letak diri kita di bawah dan kita main terima je siapa-siapa. Kita jangan rasa macam, yelah aku kan ada kekurangan, aku kan tak boleh ada zuriat. So mana-mana lelaki yang nakkan aku, aku okey je lah. Kan, terima je lah walaupun dia tu kaki minum ke contohnya kan. Tak boleh macam tu. Sebab pada saya uh, apapun keadaan diri kita, apapun keadaan kesihatan fizikal mental kita uh, ia sebenarnya adalah anugerah Allah. Uh, dia ujian. Dan ujian tu adalah anugerah kan. Orang cakap ujian Allah adalah kasih sayang Allah. So ujian tu sebenarnya adalah anugerah. Kan. Anugerah Allah. So, um... Kenapa kita nak letakkan diri kita di bawah sedangkan Allah letak diri kita di atas. Dia angkat martabat kita dengan menguji kita macam ni. So kenapa kita nak letak diri kita di bawah? So itu benda yang saya belajarlah dalam beberapa perhubungan. Of course saya pun start sebagai seorang gadis yang yang tak pandai, yang banyak buat kesilapan. Saya banyak buat kesilapan masa saya muda. Saya banyak buat kesalahan, saya banyak buat keputusan yang salah. Tapi dari situlah saya belajar. Dari situ saya belajar bahawa harga diri saya tak ditentukan dengan berapa banyak organ saya ada. Okay. Uh, tadi saya ada nak uh, tertarik satu yang Bawang ni cakap. Uh, banyak persepsi orang ni lah kan Bila dengar pasal kita ada MRK syndrome ni Tak boleh terima Ada yang setengah berterima Ada setengah yang tak boleh terima So uh, mesti at some point Puan uh, Wani mungkin akan ada rasa sedih tu So siapa yang macam Orang cakap uh, apa, Positive vibes Yang bagi Puan ada semangat balik untuk Teruskan orang cakap Hiduplah sebab kita kan macam bila jadi wanita yang ada kekurangan ni jadi macam oh kita lain daripada yang lain. Jadi apa yang uh, saya cakap tu lah semangat positif untuk pawani ni teruskan sebagai wanita biasa untuk blend um, ni Uh, saya sejujurnya uh, uh, sepanjang proses saya nak menghadam, nak menerima uh, ketentuan bahawa saya menghidap sindrom MRKH ni uh, um, sejujurnya saya sorang-sorang je. Saya tak Uh, saya tak ada berkongsi sangat dengan pasangan ke, dengan uh, ibu bapa ke, dengan kawan-kawan ke. Kenapa? Sebab saya tak rasa orang faham. Kecuali orang yang menghidap sindrom ni. So dekat situlah saya start cari support group sebenarnya. Masa tu umur saya dalam 20-an macam tu kan. Um, bila dah start ada penggunaan internet ni, masa tu saya start uh, Google. Saya Google Google. Um, no uterus ataupun no womb. Saya carilah. Baru kat situ saya jumpa yang oh rupanya nama nama condition aku ni MRKH. Kat situ baru saya tahu. Saya dah pergi banyak doktor. Seorang doktor pun tak sebut perkataan MRKH kat saya. So sebabnya uh, dekat semua doktor yang saya pergi ni saya adalah uh, pesakit mereka yang pertama yang menghidap condition ni. So saya pun mula-mula saya frust tapi lepas tu saya fahamilah. Uh, doktor dekat dunia ni ada berapa banyak sindrom kan takkanlah doktor boleh katam semua kan takkan doktor boleh hafal semua so saya faham kalau doktor kata ini adalah satu keadaan yang janggal saya pun tak pernah tengok benda ni dia terjadi satu dalam 5000 wanita so uh, awak lahir tanpa rahim itu je dia cakap um, lepas tu baru saya tahu yang namanya MRKH bila saya google So, and that really helps me the fact that saya tahu nama condition saya benda tu sangat membantu saya sebab lepas tu saya dah boleh buat pembacaan sendiri saya boleh buat kajian sendiri saya belajar sendiri dan dari situ saya saya tahu yang oh selain daripada tak ada rahim uh, rupanya wanita MRKH selalunya tak ada saluran faraj ataupun lubang faraj juga benda tu adalah benda yang doktor tak pernah komen sepanjang masa saya remaja, masa saya check doktor, tak ada doktor yang sebut sama ada saya ada saluran faraj, lubang faraj. Tak ada siapa cakap apa-apa tentang faraj. Cakap tentang rahim je. So masa tu saya dah start curious. Saya macam Okay, aku cuma tahu yang aku tak ada rahim. Aku tak tahu apa-apa tentang Faraj. You know. And di Malaysia, kita sangat malu nak bercakap tentang pendidikan seks. You know. Kita sangat malu nak bercakap tentang kesihatan seksual. So, Uh, saya sebagai uh, seorang gadis yang tak tahu banyak tentang kesihatan seksual setakat apa yang saya tahu adalah apa yang kita belajar masa sekolah. Itu pun dah dah ingat-ingat lupa kan. Dah di umur 20-an tu dah bila dekat universiti, bila dah start kerja, kita dah tak ingat dah apa benda kita belajar masa sekolah dulu kan. So hmm. saya pun terfikir macam eh aku ada faraj ke tak? Tapi aku boleh buang air kecil. So macam mana sebenarnya kan? So saya check dengan doktor and apparently saya tak ada saluran Faraj. Okay so Oh barulah saya tahu. Oh rupanya uh, Saya tak ada saluran Faraj juga kan So barulah saya tahu uh, Just for everyone's information Soalan yang saya paling selalu dapat ialah uh, Kalau wanita MRKH tak ada Faraj Rupa dia macam mana? Maksudnya tak ada kemaluan ke macam mana? Okay dia macam ni Wanita MRKH tak ada rahim uh, dan dia ada faraj luaran sahaja. Sedari so luaran, faraj wanita MRKH nampak biasa, nampak macam faraj wanita normal. Tapi dekat dalam tak ada apa. So dia siap dekat luar je. Dekat dalam dia tak ada saluran, laluan tu semua tak ada. So dia tak ada lubang untuk hubungan kelamin. Saluran untuk hubungan kelamin dia tak ada. Okay. Aa, semua yang tengah menonton ni saya pasti semua pun dah dewasa boleh berbual tentang uh, pendidikan seks uh, ramai yang sebenarnya tak tahu wanita ada berapa lubang okey so hari ni saya bagi tahu wanita ada tiga lubang satu untuk buang air kecil satu untuk buang air besar dan satu untuk hubungan kelamin ataupun hubungan intim Okay, wanita MRKH kita tak ada Lubang untuk hubungan kelamin Ataupun uh, hubungan intim tu uh, okay. Saya kena cakap benda ni sebab Selalu orang tanya Macam mana wanita MRKH buang air kecil uh, So orang ingat Saya tak buang air kecil orang ingat macam wanita MRKH Dia tak ada saluran untuk buang air kecil Itu salah kita ada uh, Kita punya saluran untuk buang air kecil Ada normal uh, sebab wanita dia ada Tiga saluran so yang kita Tak ada adalah Haa uh, saluran untuk hubungan kelamin saluran faraj so selain daripada tak dapat memberikan zuriat wanita MRKH kalau tak dirawat secara pembedahan ataupun terapi kami juga tak boleh melakukan hubungan intim dengan suami and that is a huge thing that is a huge thing sebab um sebagai orang dewasa sexual needs is basic needs. Tak ada apa-apa yang malu tentangnya macam mana kita perlukan makan, kita perlu minum, kita perlu tidur, kita juga perlukan seks. Sebagai seorang yang dewasa yang dah berkahwin, kita perlukan seks. It's just how normal human being works. Nothing to be ashamed of. So, uh, of course benda tu akan orang cakap um, effect hubungan sesama pasangan. Bila tak boleh berikan zuriat tu, that's already one thing kan, and that is also a huge thing. So tak boleh nak uh, melakukan hubungan intim tu, itu pun satu masalah yang pada saya, pada saya lah, lebih besar daripada masalah tak ada zuriat tu. Kenapa saya cakap macam ni? Sebab um, wanita dan lelaki bila berkahwin wanita dan lelaki bila berkahwin, benda first sekali dia yang dia risau ialah uh, ada rezeki tak nak dapat anak. Uh, boleh dapat anak ke tak eh? Ada rezeki tak nak dapat anak? Berapa ramai anak akan dapat? Benda tu yang dia risaukan dulu. Sebenarnya, itu adalah benda kedua. Soal ada tak ada zuriat ni, itu adalah soal kedua. Pada saya, kita utamakan dulu benda yang dah ada dekat depan mata which is pasangan kita. Kan? tak payah risau tentang anak dulu. Anak tu bonus. Kalau Allah nak bagi, Alhamdulillah. Allah tak bagi pun, Alhamdulillah. Utamakan benda yang ada kat depan mata dulu iaitu pasangan. Ini saya bercakap dalam konteks untuk orang yang sudah berkahwin. Saya pasti semua yang dah menonton ni tak lama lagi mungkin ada yang akan bernikah kan. Dua, tiga tahun, lima tahun dari sekarang, sepuluh tahun dari sekarang. InsyaAllah kan ada rezeki, ada umur insyaAllah. Uh, semuanya akan mendirikan rumah tangga. So um, ini pendapat saya bila berumah tangga first kali hargai pasangan. Jangan risau sangat tentang ada tak ada zuriat. You know, of course memang kalau uh, dalam agama uh, selalu yang disebut ialah uh, kita bernikah ni sebab tak dapat zuriat kan uh, ha, menikah sebab nak dapat zuriat menikah nak dapat zuriat yes betul but that is just one thing kan the purpose of marriage first kali ialah sebab kita nak hidup berteman betul tak kan zuriat tu ialah bonus first kali sebab kita nak hidup berteman kan kita nak hidup berdua kan kalau zuriat tu benda first kali Allah tak suruh kahwin tu Allah suruh ambil anak angkat je kan So, first kali ialah kita nak hidup berteman, so kita hargai pasangan. Salah satu cara hargai pasangan ialah dengan menjaga hubungan intim. Uh, hubungan intim ni not just sex, but also how you spend quality time with your pasangan. Kan? Bercakap elok-elok dengan pasangan Berlembah lembut Kalau ada waktu lapang kita You know spend quality time together uh, Waktu kerja-kerja Tapi bila ada cuti betul-betul spend time together Dan uh, Buat aktiviti yang kita suka Hobi dan sebagainya Dan uh, uh, of course Hubungan intim juga So itu benda yang kena jaga So as MRKH Advocate uh, Perkara yang saya selalu Uh, tekankan pada wanita-wanita MRKH Ialah uh, Bab tak ada zuriat Tak ada rahim tu, okay fine There's nothing we can do about that for now Sebab yes Pemindahan rahim wujud Dekat negara lain, dekat Malaysia belum ada We are working to that. Tapi for now, apa yang kita boleh jaga ialah Hubungan intim dengan pasangan So masalah tak ada saluran faraj tadi uh, Boleh di Haa um, boleh diaddress a uh, boleh diselesaikan sama ada dengan pembedahan ataupun terapi macam saya I went through therapy and sekarang saya ada saluran faraj yang totally normal insyaallah macam wanita yang normal juga nah, sebab saya buat terapi so that is why it is so important untuk kita find out apa sebenarnya health condition kita so important untuk kita find out support system juga uh, macam saya Uh, menjawab kembali pada uh, soalan saudari Diana tadi siapa saya punya support system pada awalnya to be honest saya tak ada siapa-siapa uh, sebab saya rasa kalau saya cerita dekat kawan-kawan pun kawan-kawan macam ha itulah kasiannya kau uh, macam tu je you know dia orang kesian tapi saya bukan mencari kesian saya tak mencari simpati saya nak mencari orang yang faham yang sekapal orang cakap kan senasib sekasut macam tu saya so, nak cerita dekat parents saya parents saya akan lagi risau kan kalau saya jenis tak suka buat mak kita susah hati kan i bet ramai kat sini yang boleh relate lah kan kalau kita duduk kat kampus kita demam ke kita tak bagi tahu mak kita kan kita tak nak mak kita risau kan so macam itulah juga uh, saya pun kalau saya susah hati apa semua saya tak nak cerita dekat mak saya sebab saya tak nak mak saya risau saya tak cerita kat kawan-kawan sebab kawan-kawan akan kesian dan saya tak nak kawan-kawan kesian. Saya tak cerita dekat pasangan, saya takut pasangan rimas. So, uh, saya cari support system saya dan dekat situlah saya jumpa support group dekat US. So, the first MRK support group yang saya join is the one dekat US. Lepas tu saya google-google dan -Google saya jumpa dekat US and masa tu lah saya rasa uh, first time saya rasa berbual dengan wanita MRK sama macam saya. So best sangatlah perasaan tu, best sangat. First time for the first time ever dalam hidup saya, seumur hidup saya saya tak pernah jumpa orang yang ada sindrom macam saya. Faham tak perasaan tu macam mana? Perasaan dia macam a uh, yalah kita ada sindrom yang sangat rare ni, kita tak jumpa orang macam kita. Kita rasa macam alien kadang-kadang. And then tiba-tiba kita jumpa satu geng ni, eh dia ni semua macam aku. Dia orang ni semua tak ada rahim. Dia orang semua tak ada saluran faraj. So bila ramai-ramai macam tu saya rasa macam I am not alone. Seronok kan. Walaupun masa tu berbual melalui Skype saja sebab dia kat US kan. Dia orang kat US. So kita borak dekat Skype je. Tapi perasaan dapat borak dengan orang yang sama keadaan dengan saya tu, perasaan tu sangat hebat. ah, uh, sangat hebat, sangat Memperkasa, very empowering And masa itulah saya berniat Yang you know one day Bila saya dah lebih Berkeyakinan, saya lebih Berani, saya lebih bersedia Saya nak buat support group untuk uh, Malaysia Sebab saya fikir Kalau dengan orang asing pun saya boleh rasa Best macam ni borak Apatah lagi kalau saya boleh borak dengan Orang Malaysia kan Uh, yang dia punya background lebih kurang macam saya Dia punya budaya Kepercayaan lebih kurang macam saya Mesti lagi best saya fikir macam tu So sebab tu lah Pada tahun 2014 Di umur saya 30 tahun Saya decided untuk um, Untuk asaskan Kumpulan sokongan MRKH Malaysia Dan Alhamdulillah Sekarang uh, ahli kami Ada hampir 200 orang ahli 200 orang ahli dari Malaysia, Singapura dan Indonesia. 200 ni mungkin mungkin bunyi macam tak ramai tapi sebab kita kena ingat yang sindrom ni jadi pada satu dalam setiap 5,000 tau. So cuba kali 200 saya punya matematik teruk. 200 kali 5,000 uh, berapa tu? So that is how much, how many people yang kita dah cover. Of course um, kalau ikut pop, kalau tengokkan pada populasi rakyat Malaysia sebenarnya ramai lagi wanita MRGH yang bersembunyi di luar sana disebabkan stigma macam Idham Hakimi sebut kan uh, stigma ada banyak stigma and stigma tu membuatkan ramai wanita MRKH bersembunyi takut uh, tak nak mengakui keadaan mereka dan ramai juga wanita yang tak tahu pun dia orang ada MRKH macam saya mula-mula dulu kan tak tahu pun yang dia tahu dia tak ada period tapi dia takut nak jumpa doktor dia malu dan sebagainya. So benda ni lah yang saya cuba nak saya cuba nak bantu apa yang saya buat selama ni sejak 2014 ialah saya cuba kan saya cuba sebar kesedaran supaya wanita yang ada masalah kesihatan seksual, masalah kesihatan wanita lebih berani untuk berjumpa dengan doktor find out what is your health condition so that you can susun what to do next. Ha, so that boleh plan. Okay. Condition aku nama dia macam ni. Okay next apa aku nak buat? Apa rawatan dia? Benda tu penting. Ha, sebab contoh macam wanita MRKH kan. Kalau dia tak dapatkan rawatan. Dia tak boleh ada hubungan yang sihat dengan suami. Dia tak boleh ada hubungan seksual yang sihat dengan suami. Pada saya yang menentukan. Antara benda yang menentukan uh, kebahagiaan rumah tangga tu. Bukan anak-anak. You know, sebab anak-anak eventually bila dah besar akan tinggalkan kita. Anak-anak dah besar, dah kahwin, dah ada anak sini, eventually dia akan tinggalkan kita. Yang kita ada ialah each other. You know, itu yang kita kena jaga. Komunikasi, hubungan seksual, hubungan intim, itu yang kena jaga. So sebab itulah very important to get yourself diagnosed dari awal. Okay, terima kasih Pawani. Uh, sebelum tu saya nak buka dulu uh, ruang untuk mana-mana penonton kita dekat YouTube live ada nak tanya apa-apa soalan untuk diajukan kepada Pawani? Uh, baiklah soalan daripada saudara Idham Hakimi. Apakah tindakan yang boleh diambil oleh pemimpin pelajar universiti dalam mendidik dan membantu masyarakat terutamanya mahasiswa yang mengalami penyakit emakiasi? Okay. Ah, uh, all right. Pelajar universiti saya tak pasti. but This is something that happens uh, a few years ago. Um dekat sekolah-sekolah uh, menengah, sekolah-sekolah menengah, uh, mungkin sekolah rendah juga kot. So apparently, uh, di sekolah-sekolah um ada ad, pejabat kesihatan. Is it pejabat kesihatan akan ada jururawat dan doktor yang melawat sekolah ke sekolah tau zaman saya sekolah dulu tak ada. But apparently sekarang ni ada benda macam tu. Saya tak pasti lawatan ni semua sekolah akan lalui ke tak. Tapi saya pernah dapat uh, message dari seorang jururawat yang bekerja di pejabat kesihatan negeri or something like that. So dia kata dia ni jururawat dan kerja dia buat lawatan dari sekolah ke sekolah. Dan di, di setiap sekolah ni dia akan check keadaan kesihatan uh, pelajar secara very basic lah secara asas. So setiap setiap uh, pelajar akan diberikan uh, form, akan diberikan borang untuk tik uh, perkara-perkara yang berkaitan dengan kesihatan mereka lah. Contohnya lah macam ada masalah tulang ke, masalah jantung ke, apa semua kan. So yang bagusnya jururawat ni sebab dia mengikuti kerja advokasi saya, dia pandai-pandai sendiri tambah box dekat borang tu ada period ke tak and i think that is so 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 helpful and important kenapa kita tak ada kotak tu so benda tu sangat sebenarnya sangat penting tau sebab uh, especially at the age of 16 17 you're supposed to get your period already kan so saya rasa kalau sekolah boleh detect students yang dah berumur 16 17 yang tak dapat period and lepas tu Uh, mungkin beri nota pada ibu bapa ke untuk you know bring your daughter to a gynecologist pada pakar sakit puan and uh, do a check up to find out apa isunya, apa masalahnya, kenapa dia masih tak ada darah haid. Benda ni mungkin nampak very basic tapi sebenarnya um, ada ramai juga ibu bapa yang bila anak dia tak ada darah haid, ada yang bawa berjumpa doktor tapi ada juga yang tak bawa berjumpa doktor sebab dia fikir tapi anak I macam tak sakit pun You know dia sihat je tak sakit Dia just tak ada darah haid je So benda tu salah You know once tak ada darah haid Kena bawa jumpa doktor And uh, Especially Kalau pelajar universiti kan Lagilah kalau pelajar universiti selalu umur dah 20 something kan So pada saya Pelajar universiti It would be very helpful kalau, you know, if you can find out siapa among you yang tak pernah ada period you know tak pernah datang period and then maybe you can get uh, them to see a gynecologist to find out what's wrong sebenarnya masalah tak ada darah haid ni dia tak tentu pun sindrom MRKH Okay, uh, masalah tak ada darah haid tak datang bulan ni kita panggil primary amenorrhea primary amenorrhea ni maksudnya dia tak pernah ada darah haid seumur hidup uh, so primary amenorrhea ni disebabkan oleh Pelbagai jenis sindrom Ataupun keadaan Ataupun isu MRKH is just one of them So apa pun Kalau katakan bukan MRKH pun uh, At least you will find out Apa masalah lain You know Maybe it's not MRKH Maybe it's something else But still something that You need to find out You know You need to find out And Saya rasa bila Dekat Malaysia The fact that we are so Ash ashamed untuk bercakap tentang kesihatan seksual. Uh, bila kita malu nak cakap pasal kesihatan seksual, mak bapak pun malu nak cakap. Nak tanya anak-anak ada period ke tak kan? Tak pernah tengok pun darah haid anak. Sebab ada tau. Uh, saya saya Iyalah saya saya memberi counselling, saya buat kerja advokasi untuk wanita-wanita uh, dan gadis-gadis yang ada masalah seksual dan sebagainya, uh, masalah uh, kesihatan seksual, uh, masalah rahim dan sebagainya. Uh, sebab uh, walaupun saya bukan seorang doktor, okay saya cikat ter terang saya bukan seorang doktor, but with me, I have many gynecologists working together with me. Gynecologist dari PPUKM So kalau ada apa-apa masalah kesihatan Saya akan terus refer pada PPUKM So yang saya perasan uh, Satu pattern ialah um, Gadis-gadis ni uh, Mana yang tak ada darah haid Kadang-kadang dia tipu mak dia Bila mak tanya you know Awak dah umur 16 awak tak ada period ke? Eh ada, ada uh, Baru dapat you know macam tapi mak tu tak pernah tengok pun darah height So kalau anak tipu Dia pun tak tahu You know Sebab uh, Among MRK women yang Yang saya bantu Yang kami support group kami Cuba untuk sokong Beri bantuan Sokongkan emosi dan sebagainya Dia orang ada pelbagai back story Ada yang uh, Dapat tahu di MRKH daripada remaja Ada yang seumur hidup dia rahsiakan even dari mak dia sendiri mak dia pun tak tahu dia kata dia beli je ala wanita so mak dia ingat dia ada hide ha, so saya rasa bila saya bila saya dengar benda macam tu saya fikir macam mana benda ni boleh jadi macam mana mak boleh tak tahu you know and i think it's because we are so uh, because uh, sex education is so stigmatized uh, talking about sexual health is Something that is regarded as embarrassing, shameful So mak nak tengok darah haid anak pun macam tak, takkan aku nak minta Anak nak tengok darah haid kan In my opinion, why not? You know, why not? You are the mother Kan, awak dah tengok segala celah anak awak Kenapa awak tak tengok darah haid dia? You have to look at it, you know Buatnya darah hat anak awak tu kala biru ke apa You know It can be anything Sebab dekat dunia ni ada so many health condition So many health issues I I think it's so important Untuk uh, ibu bapa dan anak Be transparent When it comes to kesihatan Sexual health is kesihatan. Mental health is kesihatan. Bila kita bercakap tentang kesihatan, it's not just physical. Kan? Kesihatan dia bukan satu angle saja, physical saja. Mental is also kesihatan. Sexual is also kesihatan. So bila, bila anak kita demam, kita bawa pergi klinik. Sama juga bila anak kita ada masalah mental, kita bawa jumpa psychiatrist. Sama juga bila anak kita ada masalah kesihatan seksual, uh, masalah sakit puan, kita bawa jumpa pakar sakit puan. And this is not just for women. Ya, nah? selalu orang sebut MRKH women ni sebagai uh, isu wanita. Pada saya, MRKH bukan isu wanita. Dia isu kesihatan. Lelaki pun kena ambil tahu. Kenapa? Sebab dalam dunia ni kita hidup bersama-sama lelaki dan perempuan kan lelaki macam mana pun saya tak rasa ada lelaki yang hidup dia dalam hidup dia lelaki je semua dalam hidup dia mesti ada perempuan dia mesti ada mak dia mesti ada dia mungkin ada kakak dia mungkin ada adik perempuan dia mungkin akan ada anak perempuan anak saudara perempuan you know macam mana pun mesti ada perempuan dalam hidup seorang lelaki and it's so important for men untuk tahu benda ni, supaya benda ni tak jadi benda yang orang cakap Stigmatize, pelik, you know Sebab uh, MRK Schumann kadang-kadang uh, Kita dilabel sebagai kunsa pun ada Orang panggil kita pondan pun ada, macam mana benda tu boleh jadi sebab Kurangnya pendidikan, kan? Kurang pendidikan, kita tak bercakap pasal benda ni Bila kita dengar tak ada rahim, oh tak ada rahim, sajak lah tu, you know betapa ceteknya kita punya ilmu tu kan. So inilah waktunya menambah ilmu so that kita tahu yang oh rupanya kat dunia ni ada macam-macam jenis kejadian. You know memang jantina ada lelaki dan perempuan. Yes. Tapi perempuan tu ada macam-macam jenis perempuan. Lelaki pun ada macam-macam jenis lelaki. Perempuan ada perempuan yang tak ada rahim. Ada perempuan tak ada ovary, ada perempuan yang tak ada faraj luaran, sama juga ada lelaki, ada lelaki yang tak ada zakar, ada lelaki yang ada zakar tak ada kantung, ada yang ada kantung tak ada zakar. So ada pelbagai jenis kejadian. So itu benda yang uh, we have to open our minds to so that kita tak rasa orang cakap kita tak close minded. kita tak uh, malu nak bercakap tentang perkara-perkara yang perlu. Oh banyaknya soalan. Ah <laughs> uh, okey soalan daripada saudari Arena Ayu apa pendapat puan ni berkenaan dengan makan jamu sekiranya remaja atau wanita tidak datang hai, mungkin perkara sebegini boleh berlaku kerana fikir tradisional lebih berkesan Okay. Saya, uh, saya orang Jawa tau. Uh, mak saya orang Jawa, bapak saya orang Jawa. So kalau bercakap pasal jamu ni, saya memang biasa dengan jamu. Tapi, um, apapun, uh, saya jenis orang yang saya nak makan apa pun, tak kisahlah jamu ke, apa-apa supplement pun, kita akan tengok, check balik ada... KKM nombor KKM ke tak uh, dia berdaftar dengan KKM ataupun tidak. Ada jamu yang selamat, ada jamu yang tidak selamat. Apa pun first kali the first person you should consult is your doctor. You know, bukannya tak datang haid terus pergi kedai jamu. No. Consult dulu doktor. Kalau doktor cakap uh, awak punya haid uh, tak teratur, ke haid awak akan datang cuma lambat sikit ke tak apa kan kalau doktor kata awak tak ada rahim so apa gunanya awak nak makan jamu tu betul tak kan so pada saya first kali get clarification dapatkan pengesahan apa sebenarnya masalah kesihatan awak yang membuatkan awak tak datang haid ni ha, lepas tu barulah kita fikir nak makan jamu ke tak makan jamu kan ataupun whatever supplement lah vitamin ke you know whatever apapun whatever that you want to buy dan uh, sebab benda ni pun selalu ditanya dalam kumpulan sokongan MRKH Malaysia we have many women yang you know dengan zaman sekarang ni pelbagai suplemen di pasaran kan dan kita tengok kadang-kadang to be honest saya pun sendiri kadang-kadang teringin nak beli nak, nak try tu nak try ni kan tapi first kali saya akan tanya ada nombor KKM tak register dengan KKM ataupun tidak sebab kalau tak ada uh, itu sangat bahaya, kita tak tahu apa isi kandungan dia Ada suplemen yang tak tulis pun apa isi kandungan dia Ada yang tulis tapi sebenarnya um, Salah, isi kandungan tu uh, tidak seperti apa yang dia tulis So benda tu akan Mendatangkan bahaya pada tubuh badan kita sebab badan kita ni ada satu je You know, ada satu je, kalau rosak badan kita ni Dah tak ada spare part lain dah <laughs> soalan seterusnya soalan seterusnya uh, dari Salina Ain Assalamualaikum Pawani soalan saya RMK Malaysia Support Group ini hanya terdiri dari Malaysian sahaja atau ada juga penyertaan warga asing atau imigran yang tinggal di Malaysia Oh ada kita bukan sahaja orang Malaysia kita ada orang Singapura juga uh, dan kita ada juga uh, wanita dari Indonesia yang paling ramai of course Malaysian Second yang ramai ialah Indonesian And third ialah Singapore Sebenarnya Singapore dan Indonesia Dia orang ada uh, kumpulan sokongan MRKH juga Cuma uh, Singapore punya kumpulan MRKH Dia masih baru Jadi mungkin uh, Masih kurang information dekat situ Indonesia pula negaranya sangat-sangat besar kan uh, Indonesia pun dia ada support group dia sendiri Tapi maybe sebab the country is so big And wanita MRKH mereka sangat ramai So Perhatian tu dibahagikan Ramai-ramai <laughs> kan, jadi mereka susah nak dapat perhatian yang orang cakap eksklusif lah So uh, saya tidak menolak sama sekali bila ada wanita yang luar dari Malaysia ataupun warga asing dan sebagainya nak join MRKH Malaysia saya tak ada masalah uh, Asalkan mereka faham bahasa Malaysia sebab most of the time we converse dalam bahasa Malaysia so kalau katakan orang negara lain masuk tapi tak faham BM pun susah kan but anyway, siapa-siapa uh, je uh, yang tahu berbahasa Malaysia, bahasa Melayu kita accept, in fact saya ada juga another support group we call MRKH Nusantara so MRKH Nusantara memang saya asaskan khas untuk uh, Malaysia, Indonesia, Brunei dan Singapura uh, So itulah kami tak ada orang cakap there's no discrimination Sebabnya uh, especially wanita MRKH dari Asia Kita semua dalam keadaan yang lebih kurang sama uh, Sebab wanita-wanita Asia uh, kita we share the same values uh, Not just Indonesia, Brunei, Singapura, Malaysia Tapi uh, wanita MRKH di Japan Saya ada juga rakan-rakan MRKH di Japan, di Korea di China, di Taiwan, di India, di Pakistan, semua ni southeast asian countries. Bila saya borang dengan dia orang, saya sedar yang eh kita punya values, kita punya nilai lebih kurang samalah, you know. Kita punya parents kita sangat malu nak cakap pasal kesihatan seksual. Um kita punya dalam kita punya masyarakat kita uh, malu nak bercakap tentang you know, tentang vagina, tentang penis tentang hubungan seks. Ah so Southeast Asian people, dia orang ada banyak persamaan sebenarnya dari segi cultural values, belief, kepercayaan kan, kepercayaan karut. Ah so macam dalam community Chinese and Indian, mereka pun ada macam-macam kepercayaan bila bercakap tentang MRK ni kan. Kalau emang the Chinese community ada yang malu nak mengaku yang dia ada MRK syndrome sebab it is regarded as bad luck you know bad luck in the family when um when a girl uh when a girl is known to have MRK syndrome tak boleh membawa zuriat kiranya tak ada tak ada tuah you know tak ada prosperity uh, tak menyambung keturunan so that is considered as bad luck you know ini mengikut apa yang wanita MRK berbangsa Cina yang beritahu saya lah you know dia takut nak ke depan sebab takut dia dilihat sebagai membawa nasib malang dan uh, wanita yang dekat India pun sama juga. Mereka dilihat sebagai um, ialah membawa nasib malang, nasib buruk dan mereka dipulaukan. In fact in India we have a suicide case. A suicide case di mana seorang wanita MRKH uh, mengambil nyawanya sendiri uh, sebab dekat sana mungkin Diskriminasi sangat tebal mungkin kan. Mungkin kepercayaannya sangat Kuat. Kepercayaan karut dan sebagainya sangat kuat. Jadi Ya, yeah, I would say for uh, Southeast Asian communities of MRKH uh, Sangat mencabarlah Lebih, saya berani cakap lebih mencabar berbanding MRKH communities di negara-negara barat uh, Sebab saya dah pernah berkonferensi dengan mereka kan. Saya pernah berkonferensi dengan mereka, bersidang dengan mereka saya nampak kalau dekat negara barat, isunya berbeza. Tidak seberat kita di Southeast Asia. Sebab, ialah kita mungkin uh, dari segi pendidikan, kita jauh lagi yang kita kena belajar. Uh, Puan ni boleh uh, terima lagi soalan ke untuk dijawab? Ada dekat ruang komen? Hello. Ya, Puan Wani. Ah, okay. Puan Wani boleh, boleh lagi menjawab beberapa soalan daripada uh, YouTube. Boleh, boleh. Ni? boleh. Sorry, saya okay. minum air tak apa. Jadi, eh. Ah, ni... <laughs> okay. Uh, ni lebih kepada pendapat lah. Okey saudara, eh saudari Adriana Nadia dia cakap pada pendapat saya sekolah patut memberikan pencerahan kepada pelajar sekolah berkenaan MRKH ni. Tetapi bagaimana caranya? Yes betul. Uh, saya pun saya setuju sangat. <laughs> saya setuju sangat and saya sangat saya personally sangat berharap saya boleh you know turun ke sekolah-sekolah bercakap tentang perkara ni ataupun actually another way ialah sebab kita ada uh, subjek sekarang ni ada subjek pendidikan jasmani dan kesihatan kan so saya rasa dalam yeah. um, subjek pendidikan jasmani dan kesihatan kita boleh slot in sebenarnya kan kita boleh slot in a um, uh, bercakap tentang MRKH not just MRKH uh, sebab bila kita bercakap tentang kesihatan kesihatan seksual ni ada macam-macam isu kan so MRKH is just one of it So saya rasa apa yang sekolah boleh buat Ialah first kali maybe educate your teachers Kan? Sebab uh, Of course um, MRK advocate uh, Susah untuk kita dapat Susah untuk kita dapat Wanita MRK yang nak bercakap tentang Perkara ni. Because it's such a It's such a private matter kan? Nak bercakap tentang rahim lah Vagina lah. Apalah kan? Benda ni tak ramai yang selesa nak Buat perkara ni. So Saya seorang mungkin saya tak mampulah nak turun setiap sekolah dekat Malaysia dan bercakap tentang MRKH Even though I hope I can do it Tapi, realistically speaking uh, Benda tu Memakan masa untuk dilakukan So I think first kali ialah maybe get your teachers educated kan Kita uh, kita um, Maklumkan pada cikgu dulu Kemudian cikgu tu boleh Bawa the information to students kan Maybe just slot in dalam berikan jasman dan kesihatan ataupun um, saya suka juga bila sekolah dia ada buat macam you know minggu kesihatan lah ataupun uh, you know girls week ke you know I think that would be really fun kan sebab kita kat sekolah ada hari kantin lah kan hari kantin ada, ada rumah hantu apa segala bagai tu kan daripada buat rumah hantu <laughs> daripada buat rumah hantu baiklah buat you know um, Benda kesedaran macam ni i think it would be very interesting kalau setiap sekolah uh, sebab kita ada uh, bulan wanita saya tengok march ke may bulan wanita march or may i think it would be very uh, helpful it would be really great kalau sekolah dia boleh buat uh, minggu wanita kan dekat sekolah dan dalam minggu wanita tu macam-macam content salah satu content dia maybe bercakap tentang kesihatan wanita, kesihatan seksual dan sebagainya kan. So ya yeah, sebenarnya banyak benda yang sekolah, sekolah boleh buat. Nak je sekolah, sekolah, college kan. Sebab bila kita bercakap tentang sekolah, college, universiti, ini semua adalah institusi pendidikan kan. Kan institusi pendidikan Inilah time yang kita nak didik ni kan. Inilah time yang kita nak bagi information. Kan. macam apa yang uh, macam apa yang JPK Masri yang buat sekarang ni kan. Uh, benda ni mungkin tak ada kaitan pun Dengan awak semua Tapi kita tak tahu Macam mana information ni boleh jadi useful Untuk anyone yang tengah watching sekarang ni It could be useful kan in the future Ada lagi tak soalan? Saya pun tengah baca ni <laughs> uh, Mungkin Puan Wain nak pilih ke soalan Sebab kalau saya pilih nanti mungkin macam banyak uh -huh. je Puan <laughs> Wain boleh pilih saya, saya satu Okay je. Okey je okey baik. Uh, kini soalan daripada Shafika Syazliana. Apa pendapat puan ni tentang seorang perempuan yang datang haid hanya sekali atau dua kali dalam setahun? Adakah perkara ini perkara biasa yang sering berlaku ataupun mereka mempunyai masalah kesihatan? Oh, okey kalau macam ni uh, uh, kalau isu yang macam ni uh, ini dia panggil secondary amenorrhea or something tapi um, it's definitely something that is not supposed to happen. Dia bukan benda yang normal and you definitely kena jumpa doktor sebab uh, saya selalu juga dapat message sebab kadang-kadang orang ingat dia pernah period sekali lepas tu dia dah tak pernah kena period dah dia ingat dia MRKH so saya cakap MRKH ni kalau tak pernah langsung dapat period but still uh, you kena jumpa doktor you know darah haid yang tidak teratur Bukan benda yang normal. It should not be normalised. Um, berjumpalah dengan doktor uh, dan jangan tunggu bila dah berumah tangga baru jumpa doktor. Uh, this is habit yang saya perasan lah. Kan? Ramai gadis, gadis dia selagi tak berkahwin dia tak jumpa doktor tentang masalah haid dia. So kalau awak punya darah haid tak teratur ataupun awak punya senggugut terlalu dahsyat, you know memang bila kita ada proses ovulasi tu memang segugut tu sakit you know tak selesa dan sebagainya but it's not supposed to be so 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 painful dia tak sepatutnya tak sepatutnya sakit yang sampai kita rasa macam nak pingsan tu so kalau dah terlalu sakit segugut awak tu jumpalah dengan doktor and bukan doktor klinik je tau because Doktor klinik, dia tak sama macam specialist kat hospital. So, what you need to do is, kena jumpa pakar sakit puan ah ha, dekat hospital baru boleh buat check up yang detail. Dekat klinik tak banyak yang boleh buat. So kena jumpa pakar sakit puan, tak isah sama ada awak punya darah haid awak tak teratur ataupun datang sekali je lepas tu dah tak datang dah ataupun senggugut yang sakitnya luar biasa, semuanya kena jumpa doktor dan jumpalah doktor sebelum awak berkahwin. Ha, jangan tunggu kahwin baru nak jumpa doktor. Sebab um bila kita bercakap tentang darah haid ni dia bukan uh, pasal nak dapat anak tak dapat anak je sebab selalu kita relate oh darah haid ni mesti berkaitan dengan kesuburan berkaitan dengan uh, dapat zuriat ke tak dapat zuriat ke so tunggu kahwin nantilah baru check uh, benda tu salah benda tu salah dia it's not just about dapat anak tak dapat anak you know it's about your health your general health uh, so kena check lah kena berjumpa dengan pakar sakit puan Okay. Okay. Um, next. Uh, ada soalan daripada Aran Ayu. Pernahkah lelaki mengambil kesempatan ke atas wanita MRKD? <laughs> Jadi apa mungkin Puan ada dengar pengalaman dari antara wanita-wanita wanita MRKH ke? Uh, saya rasa kalau wanita tak MRKH pun ada, ada lelaki ambil kesempatan juga kan So apatah lagi kalau wanita yang MRKH So of course ada yang ambil kesempatan you know Sebab dia tahu kita tak boleh Tak boleh mengandung kan uh, Dia mengambil kesempatan ni ada macam-macam Macam-macam bentuk Sebab kita tak boleh mengandung Tak boleh ada zuriat So kadang-kadang uh, ada wanita lelaki yang nak berdamping dengan wanita MRKH uh, um, tanpa berkahwin. Why? Because um, tak perlu praktis uh, safe sex, you know. Bila pasangan yang tidak berkahwin nak bersama, dia takut akan hamil, dia akan pakai kondom lah kan. Ataupun makan pil perancang lah dan sebagainya. Dengan wanita MRKH yang confirm takkan hamil So, the lelaki boleh have unprotected sex uh, So, itu saya cakap terus terang lah okay? Semua dah dewasa kat sini um, So, dengan cara itu lelaki boleh ada uh, Boleh mendapatkan unprotected sex From wanita MRKH So, that's one of the reason why Saya buat support group MRKH Malaysia Sebab saya nak gadis-gadis MRKH Mahalkan diri mereka mahalkan diri mereka supaya tak diambil kesempatan sebab lelaki-lelaki ni bila dia nak bersuka-suka memanglah dia cari yang tak boleh hamil ni tapi bila nak kahwin nanti of course dia akan cari yang boleh hamil kan nah so mahalkanlah diri awak dan jangan murahkan diri awak jangan terlalu rendah keyakinan diri sampai boleh diambil kesempatan ada juga lelaki yang berkahwin dengan wanita yang HH Um, tapi lepas tu dia, you know, dia melihat itu sebagai kesempatan untuk berkahwin dua. Uh, dan, you know, um, ialah sebab bila isteri pertama tak boleh memberi zuriat, uh, dia akan, you know, cakap lah yang saya nak ada isteri kedua sebab awak tak boleh beri saya zuriat dan sebagainya. Okay. Of course, yes, benda tu betul. Kalau seorang isteri tak boleh memberikan zuriat Lelaki boleh berkahwin dua But of course lelaki nak berkahwin dua ni Bukan tengok pada isteri boleh beri zuriat ke tak beri zuriat ke kan Dia sebenarnya balik kepada boleh adil ataupun tidak So kalau lelaki tu sebenarnya tak boleh adil Tak boleh beri nafkah yang cukup pada dua orang isteri kan Apatah lagi kalau isteri kedua dah ada Dah beranak pinak kan, nak menampung lagi dan sebagainya. So ceritanya panjang lah kan. Dia bukan semata-mata tentang oh isteri tak boleh ada, tak boleh beri zuriat, ha, kahwinlah satu lagi. It, it should not be that simple. It should not be that simple. Tapi saya tak, saya tak menidakkan memang dah ada yang terjadi macam tu dah ada kes di mana wanita MRKH yang mengadu pada saya uh, suami nak berkahwin lain dan uh, I am not against polygamy okay saya tak ada saya bukan orang cakap penentang polygamy you know after all it is something that uh, Allah pun halalkan tapi semua benda ada cara you know semua benda ada cara Uh, dan saya percaya memang ada perempuan yang boleh berpoligami Boleh hidup berpoligami, bahagia hidup berpoligami uh, Saya percaya memang ada perempuan yang macam tu It comes down to You know yourself Kita tahu hati kita besar mana Kita tahu kita punya capacity kita Kebolehan kemampuan kita besar mana Boleh ke tak nak buat benda tu So kalau rasa tak boleh uh, Kenapa kita nak paksa diri untuk menerima keadaan tu You know So, menjawab soalan tak? <laughs> InsyaAllah saya rasa menjawab soalan Saudara so, Adana Ayu tu <laughs> uh, okay. Ada lagi soalan Bolehkah, ini? Oh, boleh ke Puan Wani? boleh Boleh, okay. Alhamdulillah okay. Daripada Saudara Muhammad Zuhilmi uh, Nak bertanya bagaimanakah penerimaan masyarakat Semasa MRKH Malaysia ini baru ditubuhkan dan kini Soalan kedua pula, adakah MRKH ada kerjasama dengan mana-mana agensi untuk educate people about MRKH? Okay, uh, penerimaan masyarakat, Alhamdulillah um, Majority masyarakat uh, very supportive, you know, especially zaman sekarang Kalau nak berbanding masa 2014 dulu, of course it's something that was very new Um, orang tak pernah dengar sindrom MRKH Dan masa mula-mula tu um, Saya rasa susah jugalah orang nak menghadam Sebenarnya jangan kata orang Saya masa mula-mula pun saya rasa janggal juga You know I am uh, A Malay woman, a Muslim Bertudung Bercakap tentang Faraj Bercakap tentang vagina dan sebagainya Of course benda tu pun janggal Buat saya Masa awal-awal dulu but it's a learning process untuk both parties. Macam mana masyarakat pun belajar untuk menerima a uh, bercakap tentang kesihatan seksual. Saya pun lama-lama biasakan diri untuk bercakap mengenainya dengan niat untuk membantu orang di luar sana. So, sekarang ni lebih ma ramai masyarakat yang terbuka bercakap tentangnya alhamdulillah. Um of course everyone a while adalah segelintir yang tak tak selesa kan contohnya macam dia contohnya dia komen you know kenapa saya nak cakap tentang benda-benda yang aib kenapa saya nak cakap tentang benda-benda yang private benda-benda yang memalukan uh, lepas tu ada juga yang um, yang tak nak dengar ilmu yang kita nak sampaikan lah uh, ya. pada dia macam MRKH kunsa MRKH pondan ada juga yang macam tu. So tak apa kan. Pada saya itu rencah dalam uh, kehidupan saya sebagai seorang aktivis. You know. Saya nak fokus on uh, those yang support dan orang yang tak faham tu akan sentiasa ada. Dan saya selalu balik pada apa yang ayah saya pesan iaitu kita kena faham orang yang tak faham kita. Kita kena faham orang yang tak faham kita. Uh, dia tak faham kenapa? Sebab maksudnya kerja kita belum habislah kan kita punya kerja mendidik masyarakat ni belum habis sebab tu dia tak faham so kita teruskan saja tentang kerjasama tu of course MRKH Malaysia, uh, uh, MRK Malaysia is official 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 partner sorry MRKH Malaysia is official partner dengan uh, PPUKM uh, ONG PPUKM Uh, dan kita juga partner dengan Awas Malaysia, Awareness Against Suicide Malaysia. Um, kita juga partner dengan Beautiful You Foundation uh, iaitu support group dekat US. So yes, um, kita ada kerjasama juga oh, dan kita juga bernaung bawah MRDS. MRDS is Malaysian Rare Disorder Society. So kita bernaung bawah MRDS. Malaysian Rare Disorder Society ni bawah MRDS ada banyak jenis rare di disorder. MRDS ni satu je. Sebenarnya dah banyak lagi dekat Malaysia ni sindrom yang rare tau. Kalau time kita orang berkumpul rasa dia macam X-Men punya convention sebab ada macam-macam jenis keadaan tau. Macam-macam jenis keadaan yang unik lah. Memang seronok tengok. So um, kami paling banyak bekerjasama tu lah dengan MRDS dengan PPUKM untuk educate orang, kita buat macam-macam program, kita buat campaign, kita buat talk macam ni you know untuk educate uh, masyarakat tentang MRKH. So dah berapa tahun? Daripada 2014, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Dah 8 tahun. So dalam 8 tahun ni saya nampak awareness tentang sindrom MRKH um, dah jauh lebih meningkat lah berbanding masa mula-mula saya bercakap tentangnya. Okay. Baik, terima kasih Puan Saya rasa yang tu sahaja uh, soalan daripada komen dekat YouTube. Uh, jadi kita dah fokuskan kepada tentang uh, MRH uh, syndrome, tentang uh, dia punya um, Inilah apa uh, orang cakap awareness tu jadi saya nak tanya pula tentang support group yang Puan Mane sendiri mengasaskan pada tahun 2014. Jadi mm. mesti at some point uh, kan kita dah apa rare kan memang tak ramai yang tahu jadi apa cabaran Puan Mane sendiri untuk nak menaikkan nama uh, MRKH Global Support Malaysia ni untuk uh, lagi ramai orang tahu? Mm, to be honest um... Menjadi pengasas kepada kumpulan sokongan MRKH Malaysia ni, uh, it feels like a one woman show. Dirasa macam kerja satu orang. Kenapa? Sebab ada. Uh, dan ini bukan saya mengeluh ya. Uh, ini adalah realiti, hakikat, kenyataannya begini. Sebab uh, sindrom MRKH adalah satu keadaan yang sangat personal, sangat private, sangat pribadi. So cabaran dia adalah saya tak boleh. Reveal identiti ahli saya So usually bila saya bercakap dengan media kan Bila saya bercakap dengan media tentang sindrom MRKH Tentang kumpulan sokongan MRKH Malaysia Selalu media nak tengok kumpulan sokongan tu Dia nak tengok muka 200 orang ni You know dia nak tengok gambar kami gathering apa semua Saya tak boleh tunjuk tu So setakat ni The only muka MRKH saya ada inilah muka saya sendiri sebab polisi kami ialah kami tak boleh reveal identity MK women. sebabnya macam saya cakap tadi the syndrome is a very private matter dan mereka yang 200 orang ni uh, dalam tingkat yang berbeza dalam hidup mereka. Contohnya ada yang dah menerima menerima tapi tak nak cerita kat orang, you know. Ada yang masih susah nak terima dan Memang mati-mati tak nak cerita kat orang sampai mati lah ha, Macam tu, ada yang tak nak Bercakap pasal benda ni kan, tak nak Hadapi benda ni, ada yang Totally okay, totally okay Tapi tak nak Tak nak uh, mukanya You know, diletak di luar sana, ya yeah, saya ada MRK syndrome, so because Sebab syndrome ni menyentuh Kesihatan seksual Sebab syndrome ni menyentuh Kesihatan seksual, so it's very private And I, it's my obligation, tanggungjawab saya untuk merahsikan identiti mereka semua. Ha, sebab kita bercakap tentang keadaan di mana seorang wanita tu lahir tanpa saluran faraj, tanpa rahim, you know. Dia bukan satu keadaan yang boleh dibanggakan ataupun diangkat-angkat. So, um, dia orang nak duduk dalam they want to stay in their you know private space Ah, uh, so saya rasa cabaran saya ialah muka saya seorang je dekat luar ni <laughs> saya tak ada bukti yang untuk menunjukkan uh, belakang saya ni ada 200 orang you know uh, ada 200 orang yang saya jaga yang uh, setiap hari silih berganti datang kepada saya perlukan um, sokongan mental emosi dan sebagainya kan? tapi Itulah the reason saya buat benda ni supaya um, saya boleh tolong mereka dari segi mental emosi, uh, tolong carikan doktor yang boleh beri mereka rawatan yang mereka perlukan and sekarang ni kita tengah fight for pemindahan rahim. Uh, just for you to know uh, pemindahan, uh, pembedahan pemindahan rahim dah dilakukan di negara lain and banyak pemindahan rahim dah berjaya sebenarnya. Banyak pemindahan dah berjaya di mana rahim wanita lain dimasukkan ke dalam badan wanita yang H. And then wanita yang H tu boleh pregnant macam normal. So Malaysia belum boleh sebab uh, fatwa kita belum benarkan, Majlis Fatwa belum benarkan. Lepas tu kita nak kena train doktor kita, kita kena tunggu government funding dan sebagainya. So, itulah benda yang kita tengah, we are working towards that. So, saya harap dalam masa 10 tahun lagi mungkin insya Allah akan ada gadis MRKH pertama di Malaysia yang ada rahim. Hasil dari pembedahan. Siapa tahu kan? Insya Allah itu dream saya lah. Masa tu mungkin saya dah tua tapi saya buat ni untuk generation gadis mrk yang selepas saya adik-adik sekarang ni insyaallah insyaallah amin saya pun doakan agar uh, impian Pawani uh, dan untuk uh, apa uh, mrk support group ni tercapai uh, jadi saya rasa tak sudah tak ada lagi lah soalan, jadi sebelum tutup tu saya nak uh, bagi ni lah uh, ruang untuk Pawan ni uh, bagi, uh, untuk berikan kata-kata semangat lah untuk wanita-wanita kat luar sana uh, tentang uh, sebenarnya how they feel about their body dan untuk yang uh, apa orang cakap dekat orang dekat luar sana lah tentang awareness tentang uh, isu MRKHD Okay um... Saya uh, saya tak nak bercakap tentang sindrom MRK semata-mata, you know, because it's such a rare syndrome, and mungkin tak ramai orang boleh relate to it. Saya nak bercakap tentang sexual health in general, you know, sexual health in general sebab uh, alhamdulillah sekarang uh, dah ramai orang bercakap tentang mental health kan Kalau 10 tahun lepas mental health ni orang tahu gila je kan Tapi sekarang ni you know there's so much awareness about mental health And it's getting better and better orang dah tak malu bercakap tentangnya So I'm hoping the same for sexual health kan Kita bercakap tentangnya, kita normalize kan benda tu kan Sebab kalau kalau orang biasa boleh bercakap lucah dengan begitu santai sekali, boleh bercakap tentang lawak-lawak porno dengan begitu santai sekali. Kenapa kita tak boleh bercakap tentang sexual health? You know? Kenapa kita tak boleh cakap tentang predikan seks? So to all adik-adik luar sana kan tak kisahlah adik-adik, kakak-kakak, abang-abang di luar sana yang sedang menonton. If you have any isu kalau awak ada apa-apa isu kesihatan yang berkaitan dengan sexual aa um, jangan malu untuk berjumpa dengan doktor pakar walaupun awak rasa macam saya rasa okey je you know saya rasa okey je tak adalah sakit sangat rasa macam okey je ya, kan listen to your body kan kita ada insting kita ada, kita ada naluri kita kalau kita rasa tak sedar hati kita rasa macam benda ni macam tak okey je macam tak normal je kan rasa macam tak best uh, dengarlah kata hati awak berjumpalah dengan doktor pakar untuk check what is the problem with your sexual health be it men or women you know uh, kita bukan saja ada doktor pakar sakit puan kita ada juga doktor pakar sakit tuan kan uh, sakit puan ni kita selalu dengar kan sakit tuan jarang kita dengar kan masalah berkaitan dengan dengan zakar dengan kantung dengan sperma dan sebagainya padahal benda ni pun ada kan benda ni pun ada so biasakan Jangan malu. Saya faham kalau wanita dan lelaki ada masalah uh, dengan uh, alat kelamin mereka dan sebagainya. Dorang malu nak jumpa doktor. Dorang dorang takut nak dengar doktor cakap apa. Satu benda ialah doktor dah tengok macam-macam jenis condition, <laughs> so awak janganlah. Risau macam, eh kalau doktor tengok aku punya alat sulit ni apalah dia fikir Kalau doktor buat ultrasound, buat MRI dia tengok dalam alat sulit aku ni macam ni apalah dia fikir Doktor, dah nama pun doktor kan, dah macam-macam benda dia tengok InsyaAllah dia tak heran <laughs> InsyaAllah dia tak heran Dan uh, it would be so much better kalau awak tahu health condition awak apa sebab Manusia ni kita selalu takut benda kita tak tahu tau. Ha. bila kita tak tahu itu yang kita takut. sebab bila kita kita tak tahu, kita startlah fikir bukan-bukan. Eh aku ni ada kanser ke? Aku ni ada tumor ke? You know, kita dah start fikir bukan-bukan. So better kita find out. Better kita get ourselves diagnose Penting untuk get ourselves diagnose So that kita tahu, okay, oh rupanya aku ada penyakit ni. Ataupun, oh rupanya aku ada keadaan ni. Okay, next kena buat apa? buat pembedahan ke buat terapi ya. Ni saya bercakap tentang kesihatan seksual eh. Dan kalau katakan suami isteri kalau ada masalah hubungan seksual pun sama juga berjumpa dengan sex therapist, berjumpa dengan doktor pakar tentang kesihatan seksual kan. Of course segan kita manusia kan memang ada rasa segan tu kan segan malu awkward yes faham kan tapi benda ni benda perlu Bukan kita saya saja kan. sama macam budak kena sunat kan. Mestilah segan. Boleh imagine tak budak budak kena sunat dia pun segan nak mengangkang ke depan doktor kan. Tapi sebab benda tu nak tanda kena buat. Benda tu perlu. So macam tu lah juga kan. So kalau budak kecil boleh kangkang, boleh sunat apa semua kan. Dia macam pendam je rasa malu dia. Kita pun kena kuatkan semangat kita in order untuk kita dapat kesihatan yang baik ha, ha, sebab kesihatan ni adalah satu kekayaan yang tak boleh beli dengan duit tau ha, kan bila kita sakit masa itulah baru kita tahu betapa mahalnya harga sihat betul tak bila kita sihat macam ni kita rasa nothing je kita rasa okay je tapi bila ada hari yang kita sakit tak boleh keluar daripada katil tak dari segi fizikal ke seksual ke mental ke kan ada hari kita macam rasa depressed tak boleh bangun dari katil dan sebagainya masa tu dah baru kita fikir macam ah, bestnya sihat kan so kesihatan tu sangat mahal jagalah benda tu badan kita ada satu je dan saya nak cakap juga tentang redefinition. Ha, ini benda ni saya selalu cakap dan saya suka cakap banyak kali. Um, definisi kebahagiaan tu ada banyak definisi bahagia, definisi rezeki, ada banyak you know, bahagia bukan hanya dengan berkahwin semata-mata. Bahagia bukan semata-mata ada anak lapan orang, ada anak kandung enam orang, you know. Bahagia tu ada macam-macam bentuk. You know, ada anak angkat pun itu pun satu rezeki yang subhanallah sangat besar. You know, kahwin tapi dapat jaga mak bapak sampai tua itu pun rezeki yang sangat besar. So bahagian rezeki ni datang dalam banyak bentuk. Sama juga nama ibu tu, you know motherhood. Konsep ibu tu pun sebenarnya sangat luas. Ibu bukan orang yang mengandung saja. Siapa-siapa yang membesarkan anak, menyusukan anak, mengasuh anak dia pun ibu. Ibu saudara pun ibu, ibu tiri, ibu angkat kan. Seorang cikgu yang ada anak murid, dia pun ibu kan. Seorang gadis yang jaga banyak anak kucing macam anak dia sendiri, pada saya dia pun ibu. You know? So, um luaskan definisi ibu, luaskan definisi um, bahagia, definisi rezeki supaya kita tak rasa kurang ah supaya kita mudah bahagia mudah bersyukur kan focus on apa yang kita ada instead of apa yang kita tak ada sebab kita manusia kan kita tak boleh ada semua benda kan kalau kita normal pun definitely ada benda yang tak perfect pasal kita tak ada manusia yang perfect perfect tu milik Allah je perfection only belongs to god tak ada manusia yang perfect so Janganlah kejarkan perfection tu. Jangan compare yourself with other people. Alah aku ni tak normal, dia tu normal. Bestnya jadi dia tu boleh beranak ramai. Bestnya jadi dia apa anak orang kaya banyak duit. Uh, bestnya jadi dia, dia ni pandai je semua kan. Tiap sem dapat 4, uh, 4 pointer. Uh, bestnya dia ni cantik kan. Kalau kita duk compare diri kita dengan orang kita takkan bahagia sampai bila-bila. Uh, cuba compare diri kita dengan orang yang lagi teruk kan? Compare diri kita dengan orang yang homeless. Compare macam saya, saya tak ada rahim. Saya tak ada rahim, pendengaran saya separuh, buah pinggang saya kecil, saya lahir tanpa saluran faraj. Tapi kalau saya compare diri saya dengan OKU, tak ada kaki, tak ada tangan, betapa bertuahnya saya, kan? So, compare lah diri dengan orang yang lebih susah. Dan setiap manusia tak sempurna. Manusia normal pun tak sempurna. So, kena sayang dirilah. Kena belajar untuk sayang diri. Dia topik sayang diri ni saya pun tengah belajar lagi. Setiap hari kita bangun tidur, kita kena make that decision. Hari ni nak sayang diri ke tak? Dia benda tu ialah... Satu keputusan yang kita buat hari-hari. Setiap kali bangun tidur, kita kita decide hari ni sayang diri ke tak? Hari ni bersyukur dengan apa aku ada ke tak? macam tu. So yes. Itu setakat ini itu nasihat dari saya insya Allah. <laughs> okay baik terima kasih Puan Ni. Uh, dan saya rasa pun <laughs> tiada lagi sebarang persoalan. Uh, persoalan dekat komen YouTube pun sudah terjawab. Dan saya tengok masa pun amat mencumberi kita. Jadi <laughs> Pihak kami pun nak mengucapkan ribuan terima kasih Kepada Puan Wani atas perkongsian tadi Diharapkan Habinya semua Dapat manfaat dan kita pun Mengambil itibar lah Jadi uh, Amin <laughs> Jadi seterusnya uh, kita akan Mulakan sesi bergambar lah <laughs> sesi bergambar Boleh saya ni saya kena buat macam mana? Boleh. <laughs> Mungkin first kita formal dulu, lepas tu a uh, freestyle sikit. Uh, jadi saya tunggu dulu uh, ha ramai rupanya. Ada yang depa lain untuk on camera. Ha ah uh -huh. yang telinga kucing pun ada. <laughs> ni semua dekat tempat masing-masing ke ataupun semua satu tempat? Kami semua dekat satu tempat tapi dekat oh, yeah tempat-tempat yang berbeza dekat Ah, <laughs> uh, orang kata corner-corner uh, berbeza lah. <laughs> ni dekat kampus okay, campus so, ya? Aku, <laughs> aku, aku. Ah, ya kami dekat campus. Ah. Jadi, jadi saya ni lah saya ketuai lah uh, sesi bergambar ni. Jadi oh, uh, dahulu dulu. Satu, dua, tiga. Okay, uh, satu lagi. Satu, dua, tiga. Okay, freestyle. Kita nak buat seorang lagi. Buat. Okay. Satu, dua, tiga. Okay, yang terakhir. Okay, thumbs up. Satu, dua, tiga. Okay, baik itu saja. Terima kasih. Uh, dengan berakhirnya sesi bergambar itu tadi uh, Maka berakhirlah sudah program Kenali Masalah Dalaman Wanita MRK syndrome. Akhir kata saya ingin memohon maaf Jika terdapat sebarang kesilapan dan Kekurangan sepanjang mengendalikan program ini Yang baik itu datang daripada Allah SWT hmm. Yang buruk pada malam ini Datang dari saya sendiri lah Jadi uh, itu saja Sekian wa Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Tahun jatuh Perubahan bayung Asal ke ujung, sampai ke hujung Sampai hujung Jangan lupa Tunjuk gaduh naik Junjuk Tidak terpikir Sebab Tak percaya Ingin hidup ku disingkir Sebab Tak percaya Tak Dari Saat itu Mencari kunci